Boboiboy Galaxy Bindara pun belum keluar, tapi ramai dah sibuk bincang pasal Boboiboy Movie 3. Hey, Assalamualaikum Sifu Squad. Harap korang semua sihat-sihat belaka. Untuk video hari ini, kita nak bincang pasal satu benda dalam Boboiboy Movie 3. Tapi sebelum kita bincang apa-apa, saya nak cakap sikit. First kali, Monster dah dapat semula akaun YouTube mereka. Alhamdulillah. Tahniah kepada Team Monster. Harap lepas ni tak berlaku lagi. Dan ya, good luck untuk masa depan Monster. Yang kedua, subscribe ke channel Sifudin kalau korang belum subscribe lagi. Yang ketiga, ini cuma teori. Ini cuma teori, okay? Okay, tolonglah jangan percaya, kita cuma borak-borak suka-suka, just for fun lah. Okay, sementara kita tunggu Galaxy Boboiboy Galaxy Bindara keluar, sementara kita tunggu Boboiboy Movie 3 keluar, so kita saya saja je borak-borak pasal Boboiboy ni macam teori yang agak lama yang saya simpan, saya pendam, saya peram. Hari ni saya nak cerita sikit. Harap korang faham, okay? Just a theory. Dalam setiap movie Boboiboy, Boboiboy akan keluar dengan satu gimmick baru. Okay, masa movie 1 kita dapat kuasa 7, movie 2 fusion. So movie 3 apa? Itu persoalan yang orang tanya dan saya pun obviously tanya. Sebenarnya saya ada dua jawapan. Dan dengan itu saya nak buat dua video lah. Video lagi satu tu saya tak tahu bila, tapi yang satu ni saya dah tulis. So jom kita bincang pasal satu ni. Saya punya teori, gimmick untuk Boboiboy Movie 3 adalah Boboiboy boleh gunakan kuasa elemental tanpa perlu berubah ke elemen yang berkenaan. Contohnya, Boboiboy nak guna kuasa ice, Boboiboy tak perlu berubah ke Boboiboy ice. Boboiboy just guna terus. Dan Boboiboy boleh guna ke semua kuasa elemental 7-7 dalam masa yang sama. So Boboiboy guna ice sebelah tangan, boleh guna daun sebelah tangan, lepas tu dekat kaki dia api, so dia boleh lompat tinggi, mata dia keluar cahaya solar punya serangan dalam masa yang sama. Itu dia punya gimmick. Sebenarnya kalau kita ingat balik, dulu-dulu Monster pernah tunjuk benda ni. So, dalam Boboiboy musim 1, 2, 3 tak salah ada benda ni berlaku. Boboiboy tak perlu berubah ke petir, tapi Boboiboy dah boleh gunakan kuasa petir. So benda ni pernah berlaku, tapi selepas masuk Boboiboy Galaxy, okay, soft reboot tu, selepas soft reboot tu benda ni memang tak ada lagi. Bila Boboiboy nak guna kuasa, Boboiboy memang kena berubah ke elemen yang berkenaan lah. Okay, so benda ni macam Monster dah ketepikan. Monster buang, Monster memang sekarang fokus kalau Boboiboy nak guna kuasa mesti kena ubah ke elemental yang berkenaan. So maybe ini boleh dijadikan gimmick untuk movie 3 nanti. Teori ni datang daripada dua inspirasi. Inspirasi pertama adalah inspirasi Avatar The Last Airbender, or Avatar tu sendirilah. So saya tengok Avatar Last Airbender dan Avatar Legend of Korra. Saya suka kedua-duanya. Dan kalau yang tak pernah tengok, mari saya cerita sikit. Avatar ni dia adalah pengguna kuasa elemental dan dia boleh gunakan elemen, elemen-elemen serentak. Okay, so Avatar ni dia tak perlu berubah ke avatar air ke avatar api ke, tak perlu. Dia just gunakan kuasa dia seadanya. So dia boleh gunakan kuasa yang basic ada 4, kuasa air, api, tanah dan juga angin. Tapi daripada situ juga dia ada sub-bending, okay? Dia panggil sub-bending. Contoh ada besi, ice, lepas tu apa, petir, lightning. Dia boleh buat semua tu. So itu avatar, dia tak perlu ubah apa-apa. So saya bayangkan Boboiboy pun boleh jadi samalah. Tu dia punya gimmick, Boboiboy tak perlu berubah, terus guna je kuasa. Satu lagi inspirasi saya adalah teori peminat sendiri. So saya pernah baca satu teori tahun 2020-2021 lah. Ada orang teori kan, orang cakap, oh bang, saya rasa satu nanti Boboiboy akan jadi Boboiboy Galaxy. Boboiboy Galaxy tu adalah satu form Boboiboy yang baru, di mana Boboiboy tak perlu Boboiboy 7 elemen bergabung jadi satu, jadi Boboiboy barulah. Pada saya benda tu tak perlu lagi, sebab Boboiboy yang dah ada 7 elemen dalam dia adalah Boboiboy. So dah tak perlu dah nak pecah 7 masuk balik jadi satu, macam pelik kan. Sebab Boboiboy baju oranye tu, itulah dia Boboiboy yang boleh kawal ke 7-7 elemen dalam sekelip mata. Kuasa ni, gimmick ni macam dia tak terlalu gempak, tak terlalu mantap lah. Tapi dia still agak powerful jugalah. Sebab sekarang ni, Boboiboy hanya boleh guna 2-3 elemen dalam masa yang sama. Okay, jarang-jarang Boboiboy pecah 5. Dan sekali je Boboiboy pernah pecah 7. So macam dia tak boleh guna ketujuh-tujuh kuasa dia dalam masa sama. Dengan gimmick ni, kalau benda ni berlaku pada Boboiboy, benda tu maksudnya Boboiboy boleh guna ketujuh-tujuh kuasa dia dalam masa yang sama. Mungkin tak sekuat kalau dia fokus
Contohnya macam kalau dia guna kuasa solar, dia mungkin kalau jadi boboiboy solar tu baru kuat kuasa solar dia. Tapi kalau dalam versi ni, kuasa solar dia tak sekuat boboiboy solar, tapi still kuasa solar lah. So sangat berguna. Saya pun tak tahu macam mana boboiboy boleh dapat kuasa ni. Obviously itu bukan dah sebab teori, itu dah lebih daripada teori. Teori saya, saya bayangkan Monster akan ikut inspirasi daripada Avatar, dan boboiboy akan boleh gunakan kuasa dia tanpa perlu tanpa perlu berubah lah. Mungkin boboiboy kena ubah persepsi dia. Okay, dia bayangkan kuasa ni semua kuasa berbeza-beza sebab dulu elemental ni semua datang daripada orang lain kan, pengguna kuasa asal dia lain-lain. So bila dia dah lama dalam dia, baru sedar oh sebenarnya kuasa elemental is kuasa elemental, so aku boleh guna ketujuh-tujuh dalam masa yang sama. Mungkin dia kena buat benda tu lah. Okay, itu pandangan saya lah. Kalau saya jadi penulis, itulah dia kisahnya. Tadi saya ada mention macam satu kelemahan lah untuk kuasa ni. Sebenarnya saya bayangkan kuasa ni akan ada lagi satu kelemahan, dan kelemahan dia adalah output kuasa yang tinggi lah. So boboiboy akan jadi sangat cepat penat bila boboiboy gunakan kuasa ni. So yang boboiboy nak gunakan let's say 4 elemental dalam masa yang sama, so boboiboy akan cepat letih. So apa yang boboiboy buat, boboiboy keluarkan buat kuasa ni pada kadar yang lemah lah. So boboiboy gunakan kuasa tahap 1. Kalau saya lah jadi penulis, saya bayangkan boboiboy boleh guna ketujuh-tujuh elemental, itu gimmick dia. Tapi boboiboy bukan jadi boboiboy ais, boboiboy jadi boboiboy air. Okay, so boboiboy boleh gunakan kuasa air dan api serentak, bukan kuasa ice dan blaze serentak. Itu pandangan saya lah, kelemahan dia. Tapi pada masa sama, dapat menggunakan kuasa ice dan api dalam masa air dan api dalam masa yang sama, boleh membuatkan boboiboy mengawal elemen yang baru dengan lebih mudah. Okay, so contoh boboiboy boleh buat warp air dan sebagainya. Itulah kelebihan dia. Macam boboiboy boleh basically buat combo yang kita tak pernah terfikir, dan dengan itu akan muncul possibility perlawanan yang sangat gempak daripada boboiboy. Boboiboy dah tak perlu restrict diri dia pada satu elemental. Boboiboy boleh menggunakan kelajuan, let's say kelajuan petir, tapi menggunakan serangan daripada daun. Serangan yang lebih kurang macam serangan yang buatkan ada efek lah, yang buatkan orang gatal, yang buatkan orang mengantuk ke apa ke. Boboiboy menggunakan serangan-serangan tu tapi pada kelajuan petir. So itu satu benda yang gempak lah pada saya. So saya bayangkan kalau Monster buat, kalau Monster somehow jadikan benda teori ni jadi kenyataan, itulah cara boboiboy boleh gunakan. Penggunaan kuasa boboiboy akan jadi sangat mantap lah. So kita akan tengok combo-combo yang kita tak pernah terfikir. Selama ni kita bayangkan fusion boboiboy boleh gabung 2 kuasa, lepas ni bayangkan boboiboy boleh gabung 3 kuasa, 4 kuasa, 5 kuasa dalam masa yang sama. Like boboiboy boleh tangan dia sebelah air, sebelah api, lepas tu kaki dia ada kaki dia let's say dia gunakan kelajuan petir, lepas tu dia serang, dia tumbuk, lepas tu dia gunakan mata dia untuk serangan optik cahaya dan sebagainya dalam masa yang sama, tak perlu ubah-ubah form. Itu gempak. So sekarang ni saya nak tanya pandangan korang. Korang suka tak kalau boboiboy punya gimmick untuk movie yang ketiga adalah ini? Okay, ini macam benda yang pada saya memang susah lah nak berlaku. Kalau korang tanya saya lah, agak-agak berapa persen benda ni boleh berlaku, saya jawab maybe dalam like 5%, 5% kemungkinan untuk berlaku. Sebab macam benda ni jauh daripada apa yang Monster nak buat kepada karakter boboiboy. Tapi kita boleh suka-suka je bincang sebab kita pernah nampak boboiboy buat benda ni masa awal-awal dulu. So mungkin Monster nak bawa balik benda ni dan jadikan dia gimmick dalam movie 3. Mana kita tahu? Kita tak tahu. Ini cuma teori, ini cuma perbincangan daripada apa yang pernah berlaku kepada boboiboy dulu. Sekali lagi saya pesan, ini cuma teori, jangan percaya. Komen sahaja pandangan anda dekat ruangan komen. Lepas daripada video ni, jangan cerita pasal benda ni lagi. Kita cerita kat sini sahaja. Okay, alright, itu sahaja daripada saya untuk video ni. Lepas ni kita akan bincang lagi satu gimmick yang mungkin boboiboy boleh buat untuk movie 3. Apakah gimmick tersebut? Saya bagi clue sikit, dia ada kena mengenai dengan Power Sphera. Apa nanti kita cerita dalam video tu. Mungkin lagi 1-2 minggu kita bagi masa lah, okay? Kita bagi masa bernafas. Okay, alright, itu je. Terima kasih banyak kerana menonton. Terima kasih kepada semua members. Korang semua memang awesome. Kita jumpa di video akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.